pakai lo ni harga bangsawan. Tengok. Ya, minyak bangsawan. Okay, minyak. Hari pakai. Buka Google tengok. Sorikop. Sorikop guys. Okay, sama saya ni, Mamu. Okay, saya main ini nak tukar minyak pakai lo ni kat belakang ni, minyak pakai lo. Nanti mana? Pakai lo. Jap. Okay, minyak ni ya, pakai lo. Daripada mana, mana mana Mamu? Itali. Itali. Itali ni kira Rossi ya ni. Okay, 10.40 ah. Nanti kita tengok fully cinetic. Nanti kita tengok Mamu tukar lah. Alright. Okay, yang ni kami nak tukar Span Racing. Special cast daripada Mamu, Mamu yang buat ni. Pakai original balik filter dia. Lepas tu dalam ni span dia lain. Okey, ini espada. Tak clear. Ha, tu espada. Yang masuk ni Span Racing dengan yang original lah. Abah. Okay. Minyak saya sekarang tu ada 456, bermaksudnya 3456 kilo, sebab time 3000 tu saya dah klik ni reset balik. So lah ni 456. So maksudnya semua 3456. Okay, kita nak proses tukar minyak hitam. Okey lagi. Merah. Ha? Merah. Merah lagi? Ya. Oh, masih darah lagi ni. Bukan lepok ke? Okey tu. Fully. 3456. Zetronic. Minyak masih merah lagi. Tu. Ya, dah tayak kat dekat ni. So lepas ni kita akan tengok masa kami kita pakai pakilo nanti. Okay, siapa yang berminat minyak pakilo ni, boleh roger kat Mamu lah. Ha? Saya tak jual. Harga boleh runding dengan Mamu. Siapa kata pakilo ni harga bangsawan. Betul Mamu? Ya, minyak bangsawan. Okay, minyak. Hari pakai. Buka Google tengok.
So harga dia boleh direct kepada mamu lah, nanti saya letak dalam Itali, Itali yang buat Itali. Ha tu Itali tu, Rusio. Makan lokal lah ori. Nak motor laju macam Rusi lah, kena pakai minyak ni eh. Minyak tin paling tak lokal lah. Haa, amang lah. Eh, kita running in minyak. Dah ambil kosong. Okey, 4, 5, 6 tadi yang saya sebut. Okey, kita bagi kosong lagi. Okey, kosong dah. Okey guys. Ya ni total body ya. RCK Racing 34mm. Ah, mamu kata second hand ya. Tu dia sak nak lah. Okey, siapa berminat beli Roger kat mamu. Okey, keychain dari Pakelo selagi stok masih ada, selagi fully ya, fully kinetic saja. Siapa yang tukar pakai lo fully akan dapat keychain ni lah. Selagi stok masih ada lah. Apa-apa Roger kat mamu kita lah. Mamu tak laju kita. Okay, terima kasih mamu. Bukan takat ya buat motor dia ni. Mamu jual ayam penyet. Ayam, sambal, kubis, timun.